surah yang keempat dalam Al-Quranul Karim iaitu surah An-Nisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabiyil mustafa wa ba'd. Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam program Sejenak Bersama Kalamullah. Dalam program kita pada pagi ini, kita akan membicarakan surah yang keempat dalam Al-Quranul Karim iaitu surah An-Nisa. Surah An-Nisa merupakan surah madaniyah mengandungi 176 ayat bermula daripada muka surat sehingga hingga 106. Jadi surah yang diturunkan di Madinah ini kebanyakannya itu berkisar tentang hukum-hakam syarak. Kerana apa? Kerana Nabi telah pun mendirikan satu negara. Bila ada negara, semestinya harus ada undang-undang ataupun syariat. Nah, inilah ayat-ayat uh, yang turun di Madinah itu kebanyakannya berkisar tentang perundangan hukum-hakam apa yang boleh, apa yang tidak diperbolehkan. Berkenaan surah An-Nisa, uh, tujuan utama ataupun tema utama di dalam surah ini merupakan perkara-perkara yang berkaitan berkaitan dengan tata cara mengatur masyarakat Muslim daripada dalam melalui perlindungan hak-hak sosial setiap lapisan dan juga berkaitan dengan keuangan, pengurusan keuangan, menghapuskan sisa-sisa perkara-perkara jahiliyah serta memberikan penekanan kepada hak-hak wanita secara khususnya dan juga golongan yang lemah. Surah ini dinamakan sebagai Surah An-Nisa kerana banyak membicarakan tentang wanita dan menjelaskan hukum hakam -hak yang berkaitan dengan mereka. Di antara faedah ayat yang kita dapatkan daripada surah ini ialah yang pertama Allah Ta'ala mengingatkan kepada kita untuk berbuat baik kepada golongan yang lemah termasuk daripada kalangan wanita dan juga anak-anak yatim hendaklah bermuamalah bergaul dengan mereka dengan cara yang seimbang dengan penuh keadilan dan kebaikan begitu juga disebutkan dalam surah ini dibolehkan diperbolehkan untuk lelaki berkahwin dengan empat orang perempuan dibolehkan untuk berpoligami dengan syarat tidak lebih daripada empat orang dan perlunya adil di antara uh, mereka itu begitu juga antara syaratnya itu mestilah uh, mampu dari sudut zahir dan dari sudut batin kalau tidak satu gertakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka yang tidak mampu untuk berlaku adil tetapi tetap saja ingin berpoligami iaitu akan datang pada hari kiamat dengan bahunya sengit sebelah kemudian di dalam surah an-nisa juga ada memberi penegasan yang jelas penegasan yang tegas terhadap ke raman mengambil harta anak yatim Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran innal ladhina ya'kuluna al yatama dhulman Innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira sesungguhnya mereka-mereka yang memakan harta anak yatim yakni orang yang menjaga sama ada orang yang yang menjaga amanah harta tersebut ataupun orang lain mereka-mereka nah, yang memakan harta anak yatim secara zalim secara tidak adil secara tidak sah maka sesungguhnya sebenarnya mereka itu sedang memakan api neraka di dalam perut. Ini satu perkara yang besar yang Allah Ta'ala ingatkan kita untuk tidak bermudah-mudah. Untuk tidak mengambil hak orang lain walaupun mereka itu di bawah jagaan kita. Tetapi itu bukanlah hak kita. Sebaliknya hak mereka. Bagi orang yang menguruskan anak yatim, maka harus ingat larangan ini. Penegasan yang jelas, yang tegas daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tuan-tuan. Demikianlah apa yang dapat disampaikan uh, dalam waktu ini. Mudah-mudahan kita memperolehi iktibar, mendapatkan iktibar dan dapat beramal dengan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. لمصر. إني أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم إلى لقاء آخر وبالله الهداية والتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته